Oke geng, hai assalamualaikum. Hari ini berjumpa lagi di channel aku. Oke, alhamdulillah kita masih diberi kesehatan dan peluang untuk berkongsi ilmu Dan untuk video kali ini kita akan berbincang mengenai panduan memilih carburetor di dalam setiap modifikasi mesin korang. Oke, sebenarnya aku bukan nak cerita dengan detail lah, tapi cukuplah untuk sebagai panduan agar setiap modifikasi kamu tuh tidak tersasar dari tujuan asal sebenar. Oke, yang paling penting tidak terjadi pembaziran dan kehancuran mesin lah. Jadi di sini kita akan berbincang ataupun akan berkongsi panduan memilih carburetor yang sesuai di setiap mesin yang kamu dah ubah suai. Sebenarnya di antara kita nih ramai yang dah ubah suai engine sampaikan menukar carburetor yang lebih besar untuk meraih lebih kuasa. Sebenarnya sudah pasti hasilnya akan lebih baik daripada carburetor asal. Tapi walau bagaimanapun, kalau carburetor pilihan kita itu tidak tepat, prestasi engine pun akan merundum dan hasil tidak memuaskan Yang selalu biasa kita dengar ayat harap carburetor je besar, minyak pun kuat, tapi motor tak boleh pergi. Mesti korang pernah dengar lah ayat ni. Oke, sebenarnya ini berlaku kerana kesilapan dalam pemilihan carburetor. Memang bukan faktor carburetor 100%, namun kesilapan ini boleh menjadi penyebab mesin gagal gagal meraih tenaga yang selayaknya. Contohnya pengguna motor ES5 Dream menggunakan piston 53 mm dan menggunakan carburetor 36 mm. Persoalannya, adakah itu pilihan yang tepat? Sudah pasti korang demam dan sakit kepala untuk mencari dia punya tuning ataupun setting disebabkan spek tidak sesuai dengan carburetor yang kamu pasang. Oke, untuk pengetahuan korang, sebenarnya ini berlaku kerana setiap carburetor ni ada RPM powernya. Maksud kata di setiap RPM tu dia akan menghasilkan tenaga ataupun menghasilkan kuasa di RPM yang tertentu lah. Contohnya sebuah carburetor yang mempunyai power band. Maksud kata macam itulah. Dia macam seolah-olah kalau RPM tu dia tercapai di tahap tu, dia akan mengeluarkan kuasa ataupun mengeluarkan power lah untuk motor korang. Jadi contoh, carburetor ni memang dah design macam tu di RPM 10 hingga 12, maka seharusnya kita akan settingkan engine tu agar cenderung beraksi di sekitar RPM yang kita cakap tadi, RPM 10 hingga 12 macam tu. Jadi ini termasuklah segala komponen lain seperti coating, isi padu ruang pembakaran dan lain-lain. Okey, kalau semuanya bersatu di satu titik yang tepat, sudah tentu mesin akan lebih bertenaga dan tenaga yang kita semua mahukan tu lebih sesuai menarik sprocket sekecil yang mana kita pasang. Okey. Jadi untuk pemilihan carburetor yang bersesuaian, kita haruslah pastikan di mana RPM yang selesa untuk mesin kita. Kalau mesin didesain untuk RPM pertengahan, kita kenalah menggunakan carburetor yang berkuasa di RPM pertengahan. Begitu juga dengan mesin yang ber-RPM tinggi, kita kena gunakan carburetor yang berkuasa di RPM tinggi. Jadi sekarang ni kita akan pandukan carburetor, jenis carburetor apa yang sesuai kita masukkan ke dalam mesin yang kita dah ubah suai. Okey, yang pertama kita akan mengenali jenis-jenis carburetor ini. Sebagai contoh, motocross. Mesti korang sudah tahu kan motocross jenis macam mana dia punya perjalanan. Dia punya carburetor ni, dia akan berkuasa di RPM bawah ke menengah. Jadi contoh, kamu punya engine tu dah design untuk lebih power ke RPM bawah ke menengah. Carburetor yang sesuai kamu gunakan ialah carburetor TS ataupun DTM ataupun ialah jenis motocross. Jadi sesuailah kamu punya carburetor dengan spek engine yang kamu dah buat. Jangan pula kamu punya engine tu kamu dah design untuk RPM bawah ke menengah, tapi kamu menggunakan carburetor yang sedap RPM tengah ke high RPM. Tidak sesuai. Okey. Jadi sebenarnya kita ni mengubah suai ikut kita punya kemahuan lah. Contoh, kita ubah suai motor ni mau sedap RPM tengah hingga ke high RPM atas. Jadi kita kena carilah carburetor yang sedap di RPM tengah sampai ke atas. Sebagai contoh motor TZM. Motor TZM ni dia lebih sedap menengah ke high RPM sebab dia menggunakan power valve. Okey. Dia memang dah diciptakan dari kilang, memang dah design macam tu. Inilah sebagai contoh lah motor LC. Motor LC ni kan dia memang design untuk perjalanan jauh sebab tu dia ada radiator. Ini sebagai contoh lah, sebagai contoh. Sebenarnya kamu boleh gunakan carburetor TZM ataupun KIPS ataupun NSR. Dia lebih sesuai ataupun lebih sepadan. Sebab untuk carburetor yang TZM ni dia memang design untuk perjalanan jauh. Dia punya carburetor tu memang standard ataupun memang dari kilang, memang orang dah ciptakan carburetor tu memang sesuai untuk spek engine tu lah, TZM ataupun KIPS ataupun NSR.
Jadi macam yang kita bagi tahu tadi sebagai contoh motor LC Motor LC itu memang dia punya desain engine tuh kilang dah buat ataupun dia dah ciptakan memang untuk perjalanan jauh. Dia lebih sedap. Untuk high RPM dia lebih sedap. Tapi kamu menggunakan carburetor TS memang tidak akan sesuai. Oke, dia memang tidak akan sesuai. Bila untuk perjalanan jauh ataupun untuk RPM atas dia memang tidak akan sesuai. Dia kehilangan power. Oke, sebab untuk carburetor TS ataupun motocross nih dia punya carburetor tuh memang kilang dah ciptakan ataupun dia memang dah buat desain macam tu sedap untuk RPM bawah sampai ke menengah. Sebab dia punya engine tuh memang kilang dah ciptakan macam tu, memang khas untuk motocross. Jadi carburetor tu pun memang kilang dah buat ataupun memang dah disesuaikan lah untuk engine tu, untuk spek engine motocross tu. Jadi kalau kamu ada ubah suai motor Yamaha LC tu, lepas tu kamu masukkan carburetor TS memang tidak akan sesuai sebab untuk RPM atas tu dia memang akan kehilangan power dari segi spek carburetor tu ya. Dia memang tidak akan pernah sesuai sebab dia punya desain engine tu memang untuk perjalanan jauh kalau untuk motor LC. Okey. Sebab itulah motor LC ni ataupun Y15 ni dia menggunakan radiator sebab dia memang desain dari kilang memang dia sesuai untuk perjalanan jauh. Supaya engine tu tahan panas. Dia punya desain carburetor motor LC tu memang dah disesuaikan macam tu sebab iyalah memang desain engine memang sesuai untuk carburetor. Kalau dari hasil ciptaan kilang lah, dia memang dah desain macam tu. Jadi untuk pengguna motor LC ini contoh bila kamu dah ubah suai, kamu rasa top kamu tu tidak sedap ataupun RPM atas tu kehilangan power, sebenarnya mungkin dari faktor carburetor itu yang tidak sesuai sebab kebanyakannya banyak juga yang aku tengok ni ada yang sudah ubah suai masuk carburetor RXZ, carburetor TS. Kurang boleh tahu carburetor TS tu sebenarnya dia asal mana dia punya motor. Carburetor TS ni dia asal dia punya tu dari motocross. Jadi kamu boleh nampak motocross ni dia punya perjalanan itu macam mana? Adakah untuk dipakai jalan jauh? Sudah tentu tidak kan. Kamu tahu kan motocross jenis motor macam mana. Jadi dia punya desain carburetor tu dia memang sesuai untuk engine macam tu. Tapi kalau kamu pasang ke motor Yamaha LC, dia memang sudah tidak sesuai dengan dari spek engine. Sebab tu kadang dia punya RPM atas tu dia lemah ataupun kehilangan power sebab dari segi carburetor tu memang dah tidak sesuai. Jadi kalau ada pertanyaan, carburetor apa yang sesuai bang kalau motor LC? Okey. Untuk spek engine macam tu aku sarankan ataupun ialah untuk panduan kita lah, kita boleh nampak untuk jenis spek engine macam tu kita boleh ambil dari sebagai contoh motor TZM ataupun Gibbs ataupun NSR yang macam kita bagi tahu tadi lah. Untuk spek engine TZM, NSR apa semua dia sudah didesain untuk jalan jauh. Okey, sebab dia menggunakan power valve. Kalau setiap motor ada power valve ni dia ada waktu untuk mengeluarkan kuasa tu. Bila sampai masa dia tu power valve tu akan terbuka dan akan mengeluarkan kuasa atau mengeluarkan tenaga macam seolah-olah macam turbo lah macam tu. Dia ada sampai masa tu dia tiba-tiba laju motor tu. Tiba-tiba open dia punya tenaga. Untuk desain engine macam tu memang carburetor dia tu memang sesuai lah sebab memang kilang dah buat macam tu kan. Kilang tu memang dah ukur ataupun dah setting cun-cun lah untuk spek engine TZM ni. Jadi untuk carburetor TZM ni kita boleh sesuaikan lah untuk masuk ke motor Yamaha LC sebab dia punya spek engine tu dia lebih kurang. Jadi kita boleh berpandukan dari segi motor TZM. Carburetor dia tu kita boleh ambil masukkan ke motor Yamaha LC. Dia lebih sesuai. Pendek kata kita boleh berpandukan di setiap motor lah. Maksudnya kita boleh ambil sebagai gambaran di setiap motor-motor standard. Tak kira lah motor TZM kah, RXZ kah, motocross kah. Di situ kita boleh tengok dari segi ketiga jenis motor ni dia punya desain engine jenis macam mana. Okey, contoh motocross. Motocross ni dia sedap RPM bawah ke menengah. Okey, desain tu kita boleh tahu. Desain engine tu ataupun dia punya spek engine tu kita dah tahu. Dia sedap RPM bawah ke menengah. Untuk RPM atas memang dia kehilangan power. Jadi untuk carburetor jenis macam ni kita boleh masukkan di mesin yang kita dah ubah suai. Sama ada engine kita tu kita dah ubah suai RPM bawah ke menengah. Jadi sesuai lah kita masukkan untuk carburetor TS ataupun carburetor motocross ni ke motor yang kita dah buat tadi. Itu sebagai gambaran ataupun sebagai contoh. Okey, contoh yang kedua, motor ni kita dah ubah suai dan kita inginkan RPM tengah ke atas. Desain engine tu kita dah buat ataupun kita dah ubah suai untuk spek engine macam tu. Jadi carburetor yang sesuai kita gunakan ialah carburetor TZM. Sebab carburetor TZM ni dia punya power akan keluar dari RPM tengah hingga ke atas.
Jadi pendek kata kita boleh ambil sebagai gambaran macam itulah di setiap motor. Oke, mungkin itu saja untuk perkongsian hari ini. Aku harap video ini dapat membantu orang atau mendapat pengetahuan lah. Oke, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Thank you.